Makeup paling nipis foundation. Satu titik je foundation. Okay? Ha, satu titik foundation. Ramai gila yang tag aku dekat video tu suruh aku buat makeup nipis-nipis. Okay, jom. Apa hal jendul sangat dahi kau ni? Foundation. Okay, kita pun pakai satu titik je. Ni, satu, tiga, empat, lima. Bulat-bulat-bulat-bulat. Bulat-bulat-bulat-bulat. Lepas tu baru kita blend. Jangan pula ada yang kata, eh macam banyak je kak. Kau beli dulu foundation Alha ni, lepas tu baru kau komen. Lepas tu pakai blusher. Okay, untuk blusher, tekan sikit. Tat, tat, tat. Lepas tu kita blend pakai jari sahaja. Blend, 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 blend. Untuk kening, kita pakai wax sahaja. Siap. Mascara, satu layer sahaja. Tarik. Lip matte. Eyeshadow jangan lupa. Okay, siap. Memang makanan saya hari-hari.